Jadi harga yang kita bayar di Starbucks tu memanglah tak sama dengan harga yang kita makan dekat tepi-tepi jalan. Alhamdulillah, ini yang merupakan cycle saya yang ketiga bersama Starbucks. Cycle pertama ketika PKP, jadi kami tak dapat buat launching. Tapi Alhamdulillah, tahun sudah, makanan yang saya hasilkan untuk Starbucks semuanya laris. Sebab itu kita sambung lagi perjalanan saya dengan Starbucks. Kali ini saya tampilkan makanan-makanan yang popular di kalangan rakyat Malaysia, yang mana ramai orang hanya jumpa di pasar malam, dekat gerai-gerai, dekat tepi jalan. Jadi saya dah buat survey untuk pastikan makanan yang saya tampilkan di Starbucks adalah makanan-makanan yang semua orang excited, semua orang tahu dan semua orang kenal, tidak kira bangsa. Jadi 5 makanan yang pertama yang saya hasilkan ini adalah untuk memberi peluang kepada orang-orang yang suka makanan-makanan nostalgic ini untuk makan dalam bentuk yang berbeza pula. Sebab tu murtabak masuk Starbucks, sebab tu kuih bakar roti john masuk Starbucks. Yang pentingnya sebab bila dia masuk Starbucks, orang akan nampak wah, makanan Malaysia pun, makanan yang tepi jalan pun masuk Starbucks. Tapi bukan itu. Saya cuba mengubah landscape makanan-makanan Malaysia supaya ada penambahbaikan. So, Datuk, berapa lama untuk tempoh R&D untuk setiap? Wow. Untuk setiap cycle R&D saya 7 hingga 8 bulan jugalah, sebab saya perlu buat research development untuk resepi. Saya perlu buat R&D untuk pastikan apabila saya hasilkan makanan tu, dia boleh diguna pakai untuk setiap store Starbucks, untuk kita travel, untuk kita panaskan, untuk kita sejukkan. Jadi proses R&D tu bukan hanya terlibat untuk buat resepi saja, rasa, rupa dan juga warna yang kita tampilkan, supaya apabila kita tampilkan dalam gambar dan apabila kita bagi orang makan, dia adalah benda yang sama. Okey, kalau kita sedia maklum lah, makanan Melayu ni benda yang pakai santan, bagaimana cepat rosak, cepat basi. So apa yang Datuk utamakan dalam ketika menyediakan makanan ni untuk saya? Kalau boleh, makanan yang cepat basi, yang cepat rosak, itu yang saya nak buat R&D. Sebab saya tak nak orang kata sebab makanan tu cepat rosak, cepat basi, kita tak boleh hidang untuk umum. Jadi benda tu saya dah ubah. Contohnya macam kita tahu pau Malaysia tu senang sangat basi, tapi Alhamdulillah kita dapat serve. Macam saya punya ayam salai lemak cili api, nasi, orang kata senang basi kalau kita serve kat luar, tapi Alhamdulillah di Starbucks itu menjadi laris. Dan contohnya lagi satu, kita buat roti john. Roti john macam mana kita nak serve, macam kita nak hidangkan ke orang. Jadi kita buat R&D dari segi proses juga. Alhamdulillah, makanan yang orang kata tak boleh nak simpan lama, tak boleh nak hidang dalam bentuk berbeza, itu yang saya ambil sebagai cabaran utama saya. Okey, kalau tengok saya macam dulu daging salai yang mendapat sambutan. So untuk kali ini apa yang Datuk letak expectation di antara menu yang ada ni? Sebenarnya kali ini agak unik sebab kelima-lima yang kita baru launch ni dalam seminggu ni ada peminatnya tersendiri. Sebab ada store Starbucks yang mana dia punya pasta yang laris, ada store pula murtabak yang laris, ada lagi satu store kita punya kuih bakar burnt cheesecake yang laris. Jadi saya rasa ke setiap 5 menu yang saya tampilkan ini ada peminatnya tersendiri. Untuk kuih bakar tu kenapa? Macam mana idea boleh terhasil untuk buat burnt cheesecake? Wow, kita tadi orang kata sebab saya memang penggemar cheesecake. Saya suka burnt cheesecake dan saya hantu kuih bakar. So saya kata, sebab saya ni kalau buat resepi, saya suka buat benda yang orang tak buat. Dan saya punya R&D tu memang kadang-kadang agak pelik. Saya gabung benda ni dengan benda tu, saya bakar, saya sejukkan, saya bakar dengan torch lagi. Tapi terhasil burnt cheesecake kuih bakar tu pada saya penemuan yang paling eksklusif lah untuk saya sendiri. Saya kata boleh rupanya gabungkan kuih ala Perancis dengan kuih Melayu atuk-atuk lama kita. So dalam 5 menu yang hari ni ditawarkan, yang mana favourite Datuk sendiri? Saya punya favourite ada 2. Saya suka saya punya pasta ayam percik dan juga of course burnt cheesecake kuih bakar saya. In terms of pricing tu macam mana Datuk? Pricing saya tidak ada masalah apabila Starbucks tentukan. Sebab saya faham dari segi susu atur, dia punya supplier, dia punya transport, dia punya proses penyimpanan, proses reheating and preheating. Jadi harga yang kita bayar di Starbucks tu memanglah tak sama dengan harga yang kita makan dekat tepi-tepi jalan. Jadi apabila kita ke Starbucks, kita terpaksa redha, itulah harga yang kita bayar untuk tempat yang kita nak pergi, untuk jenama yang kita enjoy. Okey, macam Starbucks sekarang ni kan dah ada drive-thru, dia orang pun dah start, dia agak lewat untuk Starbucks kan. So makanan-makanan ni dia sesuai tak untuk orang yang makan on the way berjalan perjalanan ni? Sangat sesuai sebab sepanjang minggu ni saya dapat banyak DM orang share tengah makan dalam kereta, makan dalam bas, ada satu makanan kereta api, ada makan sambil study. So memang saya buat makanan ni untuk mudah makan. Packaging dia dan serving dia, itu target utama saya.